Merci Bonan. Merci Bonan. Skulgol. Merci Bonan. Kita ketri. Tapi kati kacang panin tu. Ma. Li. Tapi kati basah kuning tu. Ma. No. No. Tapi le ada panik yang lagi kelen. Kelen kati basah ni ko. Antara aku mai, tu pun lagi aku sapa. Mana kita tahu macam jadi nai? Ani ani, ada apa ni? Ada apa sendiri? Mana kita tahu?